Actually aku nak buat video lain tau hari ni, malam ni. Tapi sebab ada berita lagi Hi guys, welcome back to my channel. So kalau korang baru dalam YouTube saya Ella. Kalau korang baru je masuk dekat dalam YouTube Ladolce Afrika ataupun Ladolce Afrika, you guys kena subscribe sekarang, like video ni and comment. Actually aku nak buat video lain tau hari ni, malam ni. Tapi sebab ada berita lagi gempak, berita lagi hangit yang aku kena cerita kat korang. Tak nak lah kutuk sesiapa, just that this is my honest opinion lah orang kata, okay? Siapa yang dah tahu pasal tattoo Malaysia Expo? First of all, tak ada salah untuk anda bertattoo ya. Saya tak ada masalah dengan korang yang ada tattoo. Tapi asal gelap tu video ni. Ramai yang salahkan the government, but it's kind of true. Macam mana benda ni semua boleh berlaku? Bukan korang tapis kasi, you know, synchronize betul ke? Patutnya benda macam tak terjadi lah. Why do tattoo expo have to be half naked? Kenapa? Okay, for those yang can accept that, it's good, I guess, but aku rasa malu sebab benda tu buat kat Malaysia. Somewhere deep down in my heart, benda-benda tu actually side negatif lah. Sebab bagi aku, kalau nak ketengahkan seni tattoo, it doesn't have to be half naked, okay? Boleh je pakai baju and still can show naked, ataupun pakai costume. Oh my god! Wow! Still nampak arts kan, instead of bogel ataupun separuh bogel. Okay, this is one of the idea ataupun something that I can suggest. Korang tempah costume yang related to the tattoo art. Contoh, korang ada buat macam wayang kulit punya lukisan lakaran on your body, right? So why not you do some custom made clothes, costume yang ada unsur-unsur wayang kulit and match lah dengan korang punya tattoo. I think that one is like more creative lah, lebih seni compared to like separuh bogel. Why do you think separuh bogel atau bogel is art? It's not. Itu actually right, one of the orang kata alasan untuk you just get exposed. Okay, so ramai yang bagi komen macam ni, okay? Dan ada juga yang bagi komen dorang support event expo macam tu. Dalam hal ni tak tahu nak salahkan siapa, hanya mampu salahkan diri sendiri sebab tengok berita ni dekat Twitter. So kepada orang yang bertanggungjawab tu, I hope sangat fikir 2-3 kali kalau nak luluskan apa-apa event. Okay, kena tahu sensitivity kaum. Memang tak salah nak bertattoo. I mean like, my religion memang salah lah, but for other religion boleh kalau you guys nak bertattoo. It's not a wrong thing, it's up to you. Even Malay pun ada yang bertattoo, but I don't have. Tapi yang tak shock bila orang tengok is perempuan separuh bogel, lelaki pun separuh bogel. Kalau nak buat exhibition yang melibatkan tattoo, boleh je tak separuh bogel kan? Kalau korang lah kan, apa pendapat korang? Korang mesti tengok kan berita ni kat Twitter banyak. Even Caprice pun ada buat video pasal ni. So apa pendapat korang? Kalau korang nak publisiti murahan, I think that's the best way lah. Korang just bogel in front of everybody and yeah.
I guess that's it for tonight. So harap sangat korang enjoy video ni. Not to blame anyone, but please, kepada yang support this kind of event, half naked or whatever, I don't know what to say about you, but please, this is not the good culture. I mean, this is not a good way. Still boleh berpakaian cantik ataupun berpakaian elok. I mean, janganlah tak berpakaian langsung. Before you go, don't forget to subscribe my YouTube channel, like this video, and leave your comment below. That's it. So, selamat malam. Aku nak tidur. Aku ngantuk. Esok kerja pagi, petang, siang, malam.